Hai, selamat datang ke Hospital Veterinary University. Hospital ini terletak berhampiran Fakulti Perubatan Veterina UPM Selangor. Ditubuhkan pada tahun 1975 bersama objektif yang murni untuk memberikan diagnosis kesihatan haiwan dan penyakit yang berkualiti serta menjadi hospital veterina rujukan. Hospital ini adalah hospital veterina terbesar di Malaysia. Berkongsikan sebuah hospital pengajaran, blok hospital ini menempatkan sebuah klinik haiwan kesayangan bersama ward pesakit dan unit haiwan besar. Di hadapan klinik ini terdapat kemudahan parking khas bagi pelanggan klinik ini sahaja bagi memudahkan pelanggan yang datang untuk mendapatkan rawatan. Di hadapan pintu masuk terdapat dua bahagian, iaitu bahagian kucing dan eksotik serta bahagian anjing. Pelanggan yang datang akan membawa masuk haiwan mereka ke kaunter pendaftaran untuk mendaftar dan mengambil nombor giliran, seterusnya menunggu di ruang menunggu. Selepas nombor giliran dipanggil, pelanggan akan masuk ke bilik pemeriksaan untuk berjumpa doktor bagi memeriksa haiwan mereka. Di bilik ini, doktor akan membuat pemeriksaan selanjutnya seperti mengambil sejarah haiwan tersebut, membuat pemeriksaan fizikal dan seterusnya menentukan rawatan yang selanjutnya. Setelah pemeriksaan, doktor akan mengambil sampel yang diperlukan dan akan ke mini lab untuk membuat diagnosis yang cepat. Hospital ini menyediakan perkhidmatan yang canggih dan mengaplikasikan teknologi masa kini. Ini bagi membantu untuk membuat diagnosis yang tepat. Bagi haiwan yang memerlukan rawatan rapi, haiwan akan dimasukkan ke dalam ward. Ward kucing dan anjing adalah berada di tempat yang berasingan bagi kemudahan penjagaan. Di ward area, pelajar-pelajar mempunyai ruang perbincangan yang selesa untuk berbincang dengan doktor. Kami menawarkan khidmat nasihat kepada orang awam mengenai penjagaan bagi haiwan kesayangan. Khidmat nasihat yang diberikan kepada pelanggan termasuk perubatan pencegahan, diagnosis dan rawatan untuk masalah perubatan atau surgery yang dialami oleh haiwan kesayangan mereka. Walaupun kebanyakan pesakit kami terdiri daripada anjing dan kucing, kami juga memberikan rawatan kepada burung, arnab, reptilia dan lain-lain. Hospital juga menyediakan perkhidmatan kemudahan seperti kepakaran surgery, perkhidmatan makmal klinikal, radiologi dan ultrasonografi. Kucing yang tinggal di hospital akan mendapat rawatan dan penjagaan yang sempurna. Kami sentiasa prihatin tentang keselesaan haiwan dan kebersihan yang sentiasa dijaga. Tuala, tempat buangan najis dan kencing juga disediakan mengikut kebiasaan haiwan tersebut. Keadaan kesihatan haiwan juga akan diperiksa dengan teliti dan penuh kasih. Di ward anjing, ruang yang besar telah disediakan supaya mereka bebas bergerak dan tuala yang bersih juga disediakan untuk keselesaan mereka. Pemeriksaan dan rawatan dijalankan dengan penuh kebajikan. Selain itu, tempat pemeriksaan juga selalu dijaga supaya selalu dalam keadaan yang bersih. Semua peralatan disusun dengan teratur. Setiap peralatan juga disimpan di tempat yang sesuai supaya mudah dicapai pada waktu kecemasan. Perkhidmatan pembedahan yang ditawarkan akan dijalankan oleh pakar bedah berpengalaman. Di samping menyumbangkan ilmu, tenaga dan kemahiran bagi menyelamatkan haiwan kesayangan, mereka berusaha untuk membaiki kualiti hidup haiwan-haiwan tersebut.
Di unit pembedahan, terdapat beberapa ruang yang diasingkan seperti ruang penyediaan, ruang pembersihan dan ruang untuk memakai baju bagi doktor yang akan masuk ke bilik pembedahan. Ini bagi memastikan bilik pembedahan sentiasa berada di dalam keadaan yang seterai. Ward ICU menempatkan pesakit yang berada dalam keadaan yang kritikal dan amat memerlukan penjagaan yang lebih intensif berbanding pesakit lain. Ward ini dilengkapi dengan pelbagai kemudahan seperti inkubator dan peralatan untuk terapi oksigen. Bilik kuarantin merupakan tempat yang disediakan untuk haiwan-haiwan yang dijangkiti dengan penyakit yang mudah berjangkit kepada haiwan-haiwan lain. Di sini, peraturan-peraturan keluar masuk perlu dipatuhi untuk memastikan penyakit tersebut tidak dibawa keluar daripada bilik ini. Peralatan-peralatan juga disediakan dengan sempurna dan dilarang dibawa keluar dari bilik kuarantin. Unit radiologi merupakan tempat yang menawarkan perkhidmatan X-ray dan ultrasonografi untuk haiwan yang memerlukan diagnosis lanjutan. Ruang tempat menunggu telah disediakan untuk pelanggan selepas pendaftaran. Rekod-rekod X-ray dan ultrasonografi juga telah disimpan di dalam komputer dan rak yang disediakan. Bilik ultrasound digunakan dalam membantu membuat diagnosis setelah pemeriksaan dilakukan. Biasanya, mesin ini digunakan oleh doktor yang berpengalaman dalam bidang ultrasonografi. Terdapat dua mesin X-ray yang digunakan di dalam bilik ini. Kedua-dua mesin X-ray ini digunakan ke atas pelbagai jenis haiwan yang memerlukan diagnosis selanjutnya. Prosedur X-ray juga dilakukan oleh profesional. Sinonim dengan kerja veterina yang merawat semua spesies haiwan, unit haiwan besar ditubuhkan bagi mendiagnosis dan merawat penyakit haiwan besar yang terdiri daripada lembu, kerbau berbili, kambing, burung dan haiwan eksotik. Kami juga menyediakan perkhidmatan klinik bergerak di mana kami sendiri akan pergi kepada pesakit di ladang melalui panggilan telefon oleh pemilik ladang ternakan. Perkhidmatan ini diwujudkan bagi memudahkan pemilik haiwan ternakan mendapat rawatan bagi ternakan mereka. Unit ini mempunyai bilik operasi pembedahannya sendiri yang direka khas supaya pembedahan haiwan besar dapat dilakukan. Di sini juga terdapat ruang untuk membuat rawatan dan pemeriksaan kepada haiwan-haiwan yang sakit di ward ini. Kami menyediakan khidmat klinik bergerak pada badan kerajaan, kelab equestrian dan tuan punya haiwan ladang dan eksotik secara persendirian di sekitar Lembah Kelang dan di seluruh negara. Kami juga menyediakan khidmat untuk rawatan, perundingan dan khidmat nasihat. Selain itu, kami juga menyediakan khidmat pembedahan kepada haiwan ladang dan eksotik sama ada dalam keadaan terlentang dan berdiri. Selain itu, kami juga menjaga kebajikan haiwan ladang dan eksotik dari segi kesihatan dan penjagaan haiwan tersebut. Selain itu, kami memastikan kesihatan dan penjagaan haiwan residen terjaga untuk tujuan pembelajaran para pelajar veterina. Ward haiwan besar di sini boleh menempatkan lembu, kerbau berbili dan kambing. Kami menyediakan tempat yang menyerupai kandang di ladang bagi menempatkan
hewan ternakan ini. Setiap kandang yang digunakan akan dibersihkan setiap hari bagi memastikan keselesaan pesakit dan kebajikan mereka terjaga. Unit avian dan eksotik menerima kes-kes burung dan haiwan eksotik seperti kura-kura, monyet dan sebagainya. Kami juga mempunyai doktor pakar dalam bidang ini yang memberi khidmat konsultasi kepada pelanggan. Farmasi unit haiwan besar dilengkapi dengan pelbagai ubat-ubatan serta vaksin yang lazim digunakan dalam perubatan haiwan besar. Setiap penggunaan ubat akan direkodkan. Semua kes yang diterima di sini akan direkodkan dalam sistem. Kami di unit haiwan besar mengalu-ngalukan kedatangan anda bagi sama-sama memastikan kesihatan haiwan besar terjaga.